Hari tu aku dah upload satu video, member aku budak Sabah tu kan, dia cakap punca-punca kereta Gegar ada daripada dry shaft ataupun brake ataupun mounting engine. Tapi yang itu problem dia dekat differential gear tu kan. Cuma yang kali ni ada sebiji peti ais brand Toshiba. Bukan. Ini Toyota. Peti ais brand Toyota ni. Dia lebih kurang peti ais lah. Tapi dia bukan peti ais. Ni Toyota Alphard. Selain daripada benda-benda yang budak Sabah tu cerita boleh punca kereta Gegar tu, ini pun boleh menyebabkan kereta korang gegar. Untuk model Toyota peti ais ni lah. Ni kat tangan aku ni adalah dia punya balancing shaft. Sistem dia rosak, selalunya kereta tu akan ada bunyi-bunyi yang kasar masa korang tengah pecut tu kan. Kemudian dia bergegar dashboard tu. Dia sistem dia lebih kurang je macam mounting engine korang kalau rosak. Benda ni sebenarnya dicipta untuk keselesaan bila korang pecut laju tau. 16, 18, dia tak gegar lah. Kita boleh cakap dia serap gegaran lah. Kes yang kita pernah dapat sebelum ni, dia punya gigi ni dia pecah. Macam korang boleh nampak, ini dia punya sprocket lah dalam balancing shaft ni. So, kalau korang tengok dia punya sprocket ni pun, material dia bukan besi padu tau. Kalau kita tengok material dia ni macam senang aja dia nak pecah kan. Yelah, Toyota ni dia mementingkan kehalusan bunyi enjin tu. Benda ni sebenarnya bagus lah untuk bagi bunyi senyap, tapi yang tak bagus ni dia senang nak pecah. Itu masalah dia. So dekat sini pun korang boleh nampak beza dia, besi dengan yang bukan besi. Nampak? Kan beza ni, color pun dah lain dah. So yang bahayanya, bila sprocket ni pecah, dia boleh masuk dalam ni. Ini kita panggil dia mikrofon lah. Bila dia pecah, dia masuk dalam ni, minyak enjin korang tu takkan naik. Bila tak naik, itu yang bahaya kat enjin korang. Enjin korang boleh jam. Bila dah jam, korang tahulah berapa pula kos korang nak kena keluar. Sebab itulah benda ni, dia ada jangka hayat dia. Tak perlu tunggu rosak baru korang nak tukar. Geng-geng peti ais kat luar sana yang pernah kena, tahulah. Benda ni memang amat-amat memeritkan. Untuk benda ni, yang rupa sebiji macam aku pegang ni, selalunya dekat model Toyota yang 2.4 lah ada pakai. Contoh macam Alphard, Velfire, Camry, Estima. So model-model ni 2.4 sama je dia punya balancing shaft. Benda ni dia bukannya tunggu dah rosak baru korang nak tukar. Dia sebenarnya macam timing chain juga. Dah sampai mileage, tukar je. Kalau once dia rosak, dia boleh bahaya kat enjin. Sama macam timing chain tu pun. Bila korang nak tukar benda ni? Sebelum 100,000 km mileage. Kalau mileage korang dah 90,000 tu, dah recommend lah tu untuk tukar tu. Jangan tunggu dia rosak lah. Kan kalau dia rosak lagi pening kepala korang. So nak tukar benda ni, tak adalah mahal mana pun. Harga dia berpatutan je kalau buat dengan kita. So untuk korang kat luar sana yang nak dapatkan pertukaran balancing shaft ni, ataupun korang nak buat checking masalah gearbox korang, overhaul gearbox ke, nak diagnose dulu, boleh je. Terus contact kita orang di Transmatic Automotive, Seksyen 15 Alam. Klik link di bio kita terus, okay?